Hari ni nak bagi tips sikit macam mana apa yang korang perlu tahu kalau korang nak tukar sport rim baru. Okey, video sebelum ni aku dah bagi tahu apa yang aku kena modify bila aku tukar sport rim RS 150 masuk dekat dalam Daytona Cafe Racer 250. So hari ni aku nak bagi tips sikit. Tip ni tip berdasarkan pengalaman aku tukar lah. Okay, first thing, sebelum korang pergi beli sport rim, okay, ada beberapa benda yang korang perlu check dulu untuk menjimatkan kos pemasangan sport rim baru korang ke dalam motor korang lah. Okay, first tip, pertama sekali, disc brake dia. Okay, bila korang check dulu dekat sport rim asal korang, disc brake korang ada berapa skru. Kalau macam sport rim ni, sport rim asal Daytona ada 6 skru. So pastikan ada 6 skru. Pastikan diameter, jarak skru ni di antara ni dan juga jarak dia, diameter besar dia tu sama dengan sport rim asal korang, yang korang nak beli. And then kalau korang dapat rim yang diameter dia sama, okay, korang boleh pakai disc brake korang yang asal, tak perlu beli disc brake baru. Katakanlah sport rim yang korang nak beli tu skru dia tak sama, macam ni ada 6 tapi yang korang nak beli ada 5 skru. So korang terpaksa beli disc brake untuk motor tu lah, untuk sport rim tu. So korang just tengok berapa besar diameter sport rim asal korang. Okay, so beli disc brake yang baru tapi diameter yang sama besar, dan kelebaran disc brake ni pun sama dengan motor asal korang. Itu yang pertama lah. Tip yang kedua, bearing sport rim korang. Korang kena tahu saiz batang shaft korang ni berapa besar. Okay, sebab apa? Setiap sport rim dia akan bearing dia ikut batang shaft. Kata korang beli RS, so keluasan bearing tu dia ikut batang shaft RS. Mungkin RS punya batang shaft kecil tapi motor korang guna batang shaft yang besar. So masa korang beli, bagi tahu dia diameter batang shaft korang, minta dia orang pasang drive shaft yang ngam dengan bearing yang ngam dengan batang shaft korang lah. So dekat sini jimat. Sebab apa? Satu bearing je harga dia lebih kurang RM25. So depan disc brake perlu 2 bearing, belakang perlu 2. So kalau saiz tak ngam, korang kena beli baru, dah costing kat situ RM100 lah depan belakang. Tip yang ketiga, kelebaran korang punya yang panggil hub. Kelebaran hub korang ni, korang kena check daripada tengah ni, dari tengah ni sampai ke tapak skru disc brake ni berapa panjang. Kira dulu, ukur dulu korang punya rim asal daripada sini sampai ke sini berapa panjang. So bila korang beli sport rim baru, cari yang sama. Kata sini sampai sini katalah 3 cm. So bila nak beli disc brake baru, sport rim baru, cari yang jarak dia pun sama juga 3 cm. So bila korang buat macam ni, bila korang ukur dulu, nanti tak perlu modify korang punya caliper. Caliper ni tak perlu modify, just plug and play. Kalau saiz dia sama, jarak daripada tengah rim sampai ke skru ni sama, caliper ni tak perlu adjust. Nanti masuk rim baru, masuk je. Kalau tak jadi macam aku, kena adjust, kena tambah bush bagi dia masuk ke dalam lagi supaya dapat kepit disc brake. Okay, untuk sport rim depan. Okay, sport rim belakang pun tip dia sama je. Tengok lubang skru ni sama ke tak sama. Macam sini ada 4. Kalau yang asal korang punya sport rim asal ada 4, cari yang sama 4 skru juga. Diameter di antara skru pun sama juga. And then jarak daripada tengah ni, jarak daripada tengah sampai ke tapak nak ikat disc brake ni sama panjang dengan yang baru yang korang nak beli. Okay, kena cari yang sama juga. Bearing pun sama juga.
ukur dulu size drive shaft korang ni, and then terus beli bearing yang ngam untuk masuk drive shaft korang. Okay. Untuk hub pula, size hub pemegang apa ni, sprocket ni, setiap rim dia punya size lain-lain. Ada yang besar, ada yang kecil. So kalau size dia dapat sama besar dengan yang korang sport rim asal korang, so korang tak perlu beli pemegang hub yang baru. Tapi kalau tak sama, aku cadangkan beli je, kata ni sport rim RS, beli sekali dengan hub RS tu, and then tengok pula rim baru tu dia orang pakai sprocket apa. Okay, itu je lah basic-basic tips untuk beli sport rim baru. So kalau korang follow tip-tip ni semua, korang dapat jimat banyak. Macam bearing korang tak perlu keluar kos 2 kali ganda. Korang just ukur dulu, and then korang keluar modal sekali je depan belakang untuk beli bearing. Disc brake, kalau korang follow tips tadi, korang dapat guna disc brake korang yang asal, tak perlu beli disc brake baru. Kalau beli baru depan belakang kos dia ikut jenis disc brake juga lah. Macam aku depan belakang ni beli baru 100 lebih juga lah kena. Okay, itu je. And then caliper ni korang just plug and play, tak payah nak adjust dah. Tak payah nak adjust ke dalam, tak payah nak adjust lagi tinggi ke, sebab disc brake tu lagi besar ke diameter dia. So tak payah nak adjust, just plug and play je kalau korang ikut tips tu. Korang hanya kena adjust bush je, kena custom bush baru, sebab size ni biar susah dapat yang sama, jarak dia. Okay, itu je lah sedikit tips nak beli sport rim baru. Tips ni daripada aku yang amatur je lah. Mungkin ada tips-tips lain yang korang boleh tambah sendiri. InsyaAllah semoga bermanfaat lah dengan tip ni semua kepada korang. Terima kasih.